Allah kalau hujan ke apa kan, memang Kak Jas akan wheezing. Biasa Kak Jas akan ambil pergi hospital, doktor bagi yang injection tu. Steroid tu yang ubat asma paling kuat yang Kak Jas ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama Kak Jas Lina binti Salim, umur 48. Sebenarnya benda ni terjadi selepas kena Covid. Suami Kak Jas dia punya batuk teruk tak hilang. Kak Jas ni jenis orang yang kaji dulu kan. Tapi kemudian bila dah nampak jalan dia, di samping itu Kak Jas memang jenis test produk tau. Beberapa tahun sebelum ni Kak Jas memang asma teruk, asma kronik, pernah masuk ICU. Lepas tu in case kalau Kak Jas Allah kalau hujan ke apa kan, memang Kak Jas akan wheezing. Biasa Kak Jas akan ambil pergi hospital, doktor bagi yang injection tu. Steroid tu yang ubat asma paling kuat yang Kak Jas ni. Asma umur Kak Jas 12 tahun. Semenjak amalkan produk SKB ni, Kak Jas memang tak ambil ubat hospital dah, melainkan serotan inhaler yang asma kan, itu pun kadang 2-3 hari sekali. Kalau tak sebelum tu 1 hari 3 kali 4 kali. Alhamdulillah, syukur ya Allah yang Kak Jas terasa sangat kan produk SKB ni. Defend dengan Phytech ni memang beza. Terus consume je, memang tak tinggal. Beberapa bulan tu nampak beza. Yang Kak Jas perasan, Kak Jas tangga sekolah anak, Kak cakap sebelum ni aku tak naik. Alhamdulillah, Kak Jas terasa beza sangat-sangat. Rasa macam badan tu ringan. Lepas tu Kak Jas punya tu dia tak macam bunyi not atau wheezing asma. Tapi alhamdulillah tak ada dengar bunyi. Dengan izin Allah, asbab difference ni memang cepat. Dia punya kesan tu, itu yang Kak Jas memang mana-mana pergi, dalam kereta ke, dalam kereta ada, dekat dalam beg pun ada, memang ada je Kak Jas punya pot difference. Itu yang Kak Jas kata, yang bersyukur ya Allah kau jumpa ke aku produk yang memang aku nak. Maksudnya bila Kak Jas dah rasa kesan, jadi Kak Jas kata aku kena share pada orang benda ni. Sebab sayang produk bagus tapi orang tak tahu. Jadi Kak Jas kata Allah, aku kena bagi tahu orang juga. Kita ikhtiar.